Banyak beza ke bulanan Voxy lama dengan Voxy baru? Sini Aunty tunjukkan beza harga body, servis dan wear and tear. Untuk Voxy lama ni harga dia RM152,000 je. Insurans dia pula RM5,800 je. Untuk Voxy baru pula harga body dia RM175,000 je. Untuk insurans pula harga dia RM6,200 je. Road tax dia pula dua-dua ni sama, RM434 je. Down payment untuk Voxy lama ni RM15,200 je. Untuk Voxy baru pula RM17,500 je. Jadi kalau awak nak beli Voxy lama ni, awak kena sediakan RM21,400 je. Dan untuk Voxy baru awak kena ada RM24,100 je. Jadi beza duit yang awak kena sediakan untuk Voxy lama dan Voxy baru ni RM2,100 je. Jadi bulanan untuk Voxy lama ni untuk 7 tahun RM1,900 je. Voxy baru pula bulanan dia untuk 7 tahun RM2,200 je. Beza dia RM300 sebulan. Untuk servis dia dua-dua ni tak ada beza pun sebab dia pakai enjin kapasiti yang sama. Untuk minor servis, tukar minyak hitam, dua-dua ni RM300 je. Untuk major servis pula tambah ATF, dua-dua ni RM1,000 je. Satu lagi yang sama pasal servis ni, harga dia dah termasuk labor, parts dan transport untuk servis ke rumah korang. Untuk wear and tear macam tayar pula, Voxy lama tayar sebiji RM470 je. Voxy baru pula tayar sebiji RM450 je. Jadi kalau awak beli full set tayar baru untuk Voxy baru ni, awak jimat RM80. Tapi untuk brake pad dua-dua ni harga dia sama je. Brake pad depan belakang dua-dua dalam RM900 je. Satu lagi yang sama untuk dua-dua ni, minyak full tank dia. Minyak full tank dia RM110, boleh pergi sampai 700 km. Harga tu awak dapat kalau awak cucuk IC awak. Jadi awak nak pilih Voxy lama ke Voxy baru? Sini Aunty decidekan untuk awak dekat Prime Wheel Subang Jaya.